kawan-kawan yang jahat. Sebab tu Barsisah kata, apa yang kena dekat aku ni, sebab aku nak pergi berkawan dengan orang-orang jahat. Kena pilih dah kawan, Pak Long, umur kuih bertambah dah. Umur ni dia bukan kuih muda, kuih tua. Umur 60 dah, tuan-tuan. Oh, 60 dah. Duk tikam nama ekor ni. Ha. Tikam kepala lah pula. Duk kerja tikam ekor, tak kena. Habis yang ni, habis. Orang kat kampung saya, tuan-tuan, tahun lepas. Tikam-tikam kena RM280,000 ke RM250,000. Ringgit. Beli yang tu, beli yang ni, beli yang ni, repair rumah. Allah Ta'ala nak ambil saya. Dia beli kereta. Dia beli kereta beza. Naik bini dia dengan anak dia, dengan cucu. Aksiden, tuan-tuan. Cucu koma, akhirnya meninggal. Bini dia patah kaki. Naik kereta mana? Kereta yang beli dengan duit nama ekor. Repair rumah. Repair rumah. Duduk tak duduk, ribut mah. Hilang habis ke bumbung. Ni yang kata duit haram ni, tuan-tuan. Yang kata duit haram. Kita tak ada. Kita ni duk dapat sikit-sikit lah. Duk buat kerja apa, Pak Long? Tak ada apa, Ustaz. Duk menoreh kerak aku tu lah. Boleh ke, Pak Long? Boleh, Ustaz. Orang kata tak boleh duk jual sekerak lah. Mereka bodoh. Dia dalam kita duk buat apa pun dia kena ada strategi, Ustaz. Tu Pak Long strategi lagu mana? Strategi saya mudah, Ustaz. Tak menoreh dekat kebun kita. Masa kutip, lajak lah kebun kawan sikit, dia kata. Tu strategi. Ha. Strategi macam noreh dekat kebun kita. Noreh jangan lajak kebun orang, teruk. Nak kutip tu lajak kebun orang, bolehlah banyak sikit. Kita ni kerja bukan tak apa pun, tuan-tuan ni, macam tuan-tuan lah. Mau fikir nasabah pencen duk makan 3-4 ribu cukup. Sebab apa dia? Barakah dalam rezeki tu. Orang tanya saya, Ustaz, Ustaz duk kerja apa? Tak ada kerja apa eh? Pompang-pompang lu ni boleh hidup, Ustaz, dah tak mati lagi takat lah. Tak mati lagi. Orang ada rumah, kita ada rumah. Orang ada kereta, kita ada kereta. Ha, tuan-tuan, macam tuan-tuan lah kerja. Ada rumah? Ada. Orang yang gaji besar duduk menyewa. Kita tak ada rumah sendiri. Biar bila taman-taman lekeh pun. Lekeh tu daripada perkataan orang putih. Low cost. Ha, tuan-tuan tak sedap kita ni duduk cakap orang putih lama dah. Jom nak pergi rumah, Pak Long. Tak payah pergi lah. Tak, oh, rumah pun lekeh. Low cost. Ha. Boleh tak? Ha? Cakap orang putih sikit-sikit. Boleh tak rumah tangan ni? Boleh lah. Ada bilik iak. Rumah orang ada bilik iak. Rumah kita ada bilik iak. Rumah orang tak ambil ke atas silin. Kita tekat sekerat janji bilik iak. Rumah orang ada aircon. Rumah kita ada aircon. Walaupun aircon kita ni kuih lama, kuih panas. Ha? Rumah orang ada TV. Kita pun ada TV. Ada kosin. Awak tuan-tuan ingat orang rumah besar tu tenang semua duduk dalam tu? Tak rak pasal. Rumah ada ambil 7-8 bilik, tuan-tuan. Besar. Tapi nak tengok TV pun dengan anak-anak payah. Tuan-tuan cuba tengok lah kita. Rumah ada 4 bilik, 4-4 ada televisyen. Beza dengan rumah pak kita ada televisyen satu ya. Nak tengok TV semua perimpun depan tu. No, zaman 90-an tu. TV pun ada pintu. Singa. Menawan keluarga yang bahagia. Hak jenis apa dia punya tu button tu. Duk atur waktu itu tekan tu. Ingat lagi teman-teman tu. Ha, volume jenis tolak. Dia ada jenis pulas, dia ada tolak. Tolak tu kadang-kadang tolak dia keras, terlajak lah. Ha, nak tolak tu pun dia kena katok je. Tup. Remote tak ada. Buluh dua depan. Dia jolak nak tukar channel lah. Zaman Peromdana tu ingat tuan-tuan. Lah Peromdana lah orang tak pernah tengok dah. Orang meluk lah. Kerja ada puji kerajaan lah. Ini gagasan yang dibawa di dalam pentadbiran kita menerapkan rahmatan lil alamin. Kau tak tengok dah lah. Tuan-tuan, lah tuan-tuan dah tengok lagi channel-channel agama dalam TV. Jarang lah, ada-ada lah. Tanyalah ustaz, tuan-tuan dah tanya lagi lah. Lah tak ada dah tuan-tuan, tak perlu glamour nak masuk TV lah.
Lah semua orang tengok ni macam audio kuliah duk main duk cecak. Satu Malaysia boleh tengok ni. Tuan-tuan tahu tak? Ni dekat lah apa dah orang tengok kita. Tak nampak je nak? Tak nampak. Tuan-tuan tahu siapa duk tengok ni? Pada nak menteri interim pun dia tengok. Budak ni nak kata apa kat aku malam ni? Ni. Dah aku tinggal berapa jam lagi ni kan? Ya? Online 21. 2.1K. Ha, 2.1K tuan-tuan. Lah ni semua orang boleh tengok lah tuan-tuan. Orang tak perlu nak tengok dah. Tapi zaman dulu ni, zaman dulu ni tuan-tuan, bahagia duduk sekali, mak duduk, abah duduk. Iklan kereta ni tekan hak ni. Kawan ni pula iklan tekan hak ni. Eh yang ni iklan tekan. Lah kali tak tahu kesudahan semua cerita. Tengok sekarang iklan tekan hak ni pula tambah hak ni pula. Hak ni iklan lah tak tahu cerita apa. Tidur pun depan TV. Seronok lah tuan-tuan. Lah semua duduk dalam bilik. Ada rumah tuan-tuan pakai walkie-talkie. Haa. Ada ni tuan-tuan nak ni mak duk masak di bawah, anak-anak duk atas. Siap mak ni tembak voice dalam WhatsApp group keluarga. Turun, turun semua siap dah. Turun. Lah ni cerita realiti maklum, maklum gelap apa. Dah lah duduk dalam kegelapan. Daripada si MM mula mengajak sampai gelap, tentu tak ada lampu siapa kan. Tuan-tuan boleh biar oh bini tuan-tuan duduk dalam kegelapan. Lah semua orang duduk dalam sinar cahaya dah maklum. Keluar-keluar minaz zulumati ila nur ni. Betul tak maklum? Betul tak? Betul apa? Pantang lepas tanya. Betul, betul. Betul apa? Betul kan? Yang kata ada cerita situasi keadaan lah betul kan maklum kan? Ha? Dulu tuan-tuan seronok lah tak ada. Ada 5-6 bilik. Semua ada TV. Tu yang kata lah ni tuan-tuan berkat Allah Ta'ala tarik. Kuih lama kuih sikit. Kuih lama kuih sikit. Kuih lama kuih sikit. Allah Ta'ala nak angkat berkat. Sebab tu bila hilang keberkatan ni tuan-tuan, yang akan main pada huru hara. Tuan-tuan kena ingat. Bila Allah Ta'ala cabut keberkatan di dalam sesuatu benda, yang akan main, yang akan menimpa kepada benda tu pula lepas ni apa dia? Huru hara. Orang tanya ustaz, ya. Lah ni yang duk bergaduh-bergaduh dalam negara kita ni. Adakah negara kita ni sudah hilang keberkatan? Mungkin jawapannya ya, tuan-tuan. Allah Ta'ala cabut. Suami isteri kalau duduk elok-elok ada keberkatan. Suami tak lawa, isteri tak lawa, suami tak handsome, berkat kasih sayang duk ada. Tengok bini orang lain, Allah, badan lawanya macam sajak. Ada agak takut-takut. Ni kepala mai pula lagi bau. Bau pula turun dada. Dada pun dia kepih sikit mata pinggang. Lagi mata muka kembang. Lepas tu ada juga. Ha, cuba tengok mak ha, macam tunggih Petronas tu. Strik daripada atas sampai ke bawah. Tapi berkat hidup suami sayang. Walaupun naik motor belakang, suami pulih lebih sikit dia kena terangkat tayar depan. Nombor kat belakang. Kalau naik motor tu orang yang follow daripada belakang, tak nampak lelaki dia. Potong-potong lelaki korok. Hak bini tu dia punya kemai. Tapi sayang tak sayang. Sebab apa? Berkat. Awak tuan-tuan ingat menikah dengan bini lawa semua aman tuan-tuan. Lawa dengan bini dia sampai nak cuh pun tak boleh malap. Nu, getah kerap nu. Timun tomato. Ha, nampak menetang apa? Tuan-tuan nak peluk. No, abang. Malam ni, sorry. Tak boleh ni, nak kena jaga ni. Ni nak tutup-tutup liang dalam rumah ni. Lain kali peluk bantai tu juga. Malam esok ingat boleh peluk, dia bubuh pula. Bubuh ni muka ni bagi kita tengok terkejut tengah malam. Kena serangan jantung lagu tu. Kan, tuan. 4 tahun kahwin tiap-tiap malam tu terkejut. Beralih, terkejut juga. Nak buat menatang apa? Dia nak keluar daripada rumah. Dia pakai punya muka main lawa. Tuduh muka main lawa. Belik kau tu, dia belik kau ni. Dia pi kau tu, dia singgah kau ni. Dia lintih kau tu. Buah pula kesan tu. Ketuk-ketuk-ketuk-ketuk-ketuk-ketuk-ketuk. Belabur tu. Pi makan lazar tu ingat gabung dengan kantan tu. Penuh dalam minggan tu. Kita ada ingat gabung dengan kantan.
duduklah rumah sampai tuntam ni. Awak apa? Ni mak hang kena bau ni teruk sangat. Dengan baju kelawak haram tak basuh. Murung lah yang mana pakai baju kelawak basuh. Terbang rata kelawak tu. Esok sangkut duduk dalam hari. Malam terbang pula kan. Dia tak boleh basuh. Kerap baju kelawak tuan-tuan. Dia singkat. Masla beli. Dia labuh elok sampai ke buku lali. Basuh kali pertama sampai ke betih. Basuh kali ketiga. Jadi kurta kan. Baju kelawak tu. Tu yang dia tak basuh. Serupa dengan orang lelaki bekas luar jin. Bagai luar jin dia tak basuh. Dia putar tu sampai jet mesin basuh. Keluar selut apa semua. Ni yang kata tak perlu maklum. Oi, lawa-lawa betul tak maklum. Suami tak perlu handsome. Yang penting berkat dalam keluarga.